Keselamatan makanan melibatkan akses semua individu kepada makanan berkualiti, ketersediaan makanan, dan kemampuan untuk menggunakannya dengan sehat. Terdapat kesan yang serius apabila keselamatan makanan terancam, termasuk masalah malnutrisi, kesihatan yang buruk, dan ketidakstabilan ekonomi. Apakah punca-punca gangguan keselamatan makanan? Ini termasuk kekurangan akses, perubahan iklim, kemerosotan tanah, dan pertumbuhan penduduk. Tetapi, pertanian boleh membantu. Amalan pertanian lestari, teknologi moden, pendidikan pertanian, dan pengurangan pembaziran makanan adalah langkah-langkah penting dalam mengatasi masalah keselamatan makanan. Integrasi keselamatan makanan dengan pertanian yang mapan adalah kunci kepada masa depan yang lebih selamat dan sihat untuk semua. Berikut adalah beberapa pendapat beliau mengenai pertanian. Aspek keselamatan makanan dalam kalangan komuniti sangat titik beratkan. Komuniti di sekitar sini mereka sangat mementingkan keselamatan makanan. Itu adalah menjadi keutamaan dalam kehidupan mereka, di mana mereka bangun pagi terus melakukan kerja untuk memastikan keperluan seharian maupun keperluan dalam satu tahun itu mencukupi. Pelbagai cabaran yang dihadapi oleh komuniti dalam memastikan keperluan makanan seharian mencukupi. Antara cabaran yang dihadapi oleh mereka adalah perubahan cuaca, khususnya kepada golongan petani. Perubahan cuaca sangat mempengaruhi hasil pengeluaran pertanian mereka. Selain daripada perubahan cuaca, generasi muda yang kurang berminat menceburi bidang pertanian. Mereka lebih mengutamakan kerja yang menjanjikan profit secara langsung. Mereka telah meninggalkan tradisi yang telah diamalkan oleh nenek moyang mereka. Cabaran yang ketiga yang dihadapi oleh petani adalah kekurangan hasil pengeluaran. Dan apabila mereka melakukan kerja pertanian dan mendapati hasil pertanian itu kurang, itu menyebabkan mereka tidak bersemangat untuk meneruskan penanaman. Seperti yang kita dengar cerita daripada nenek moyang kita, bahwa penanaman yang diamalkan oleh nenek moyang kita dahulu adalah semua menggunakan keadaan tradisi, tidak menggunakan racun kimia untuk membunuh rumpai ataupun serangga yang merosakkan tumbuhan. Jadi penggunaan kimia ini telah membawa kesan yang tidak baik pada alam sekitar khususnya. Sehingga kini tanah sawah yang berada di tempat komuniti tidak subur. Hak kesuburan sudah sangat berkurangan. Apatah lagi kehidupan akuatik di sawah ataupun di dalam sistem pengairan dan saliran. Satu ketika dahulu mereka boleh menuai ikan dengan banyak di dalam sawah, dan bila penggunaan racun ini diamalkan sehingga kini kehidupan akuatik juga berkurangan. Bukan saja dalam sawah padi, malahan di kebun kita, kebun buah-buahan, mereka juga mengamalkan amalan meracun tumbuhan secara perlahan-lahan, merosakkan alam sekitar. Dan kaidah tradisi juga yang diamalkan sejak turun-temurun ini juga menjadi sumber kepada komuniti untuk memperoleh makanan untuk keperluan keluarga. Tidak dinafikan bahwa golongan muda saat ini kurang mengenali makanan tradisi khususnya. Ada yang mengenali tapi tidak mampu untuk menghasilkannya. Walau bagaimanapun, golongan muda masa kini sangat mudah untuk mempromosikan makanan tradisi yang ada di sebuah kampung. Media sosial adalah salah satu platform yang sangat baik untuk mempromosikan ataupun memperkenalkan makanan tradisi ini ke serata dunia. Namun, kepada anak muda yang berada di luar sana, perlulah kita mengetahui bagaimana untuk menghasilkan makanan tersebut. Dan yang sangat penting, bukan saja dapat menghasilkannya, perlu kita mengetahui cerita di sebalik makanan tersebut. Nama ini kota suku kaum Semai. Jalur pilih pertanian
Inhot cak sayur leji lagi pun pepaya jauh beli malua. Lang inhot bantu belia di kampung community langit supaya belia tidak tak mai kahul malua. Dan itu lebih penting hak insuke cet hineng bor hijau baik langit bersama. Nama saya Wakanan. Saya berasal dari Pahang, suku Kahom, Semai. Kenapa saya pilih dalam pertanian? Sebab bagi saya pertanian ini sangat penting untuk kita lah. Sebab sekarang semakin makanan kurang dan beliau kurang minat dalam bidang pertanian. Dan juga selagi pun saya belajar pertanian belajar organik. Jadi selamat untuk saya dan komuniti. Kenapa saya suka pertanian? Sebab pertanian dari tradisi kami dulu. Selain itu juga saya lah dapat bekerja sama dengan kawan saya dan komuniti saya. Dan juga pertanian ini boleh kita dapat duit untuk yang kita buat dalam pekerja lah. Nama saya Jamnun Muhammad Ali, berumur 20 tahun, berasal daripada Pulau Bangi Kudat, berbangsa Dusun Bonggi. Mengapa saya memilih pertanian? Sebab daripada keluarga saya adalah seorang petani, dan pertanian bagi saya adalah satu sumber pendapatan untuk keluarga saya dan untuk menyara hidup keluarga saya. Mengapa saya suka pertanian adalah sebab saya dibesarkan di dalam keluarga petani. Bapak saya adalah seorang petani dan saya dari kecil lagi telah didedahkan dengan pertanian. Dan pertanian juga adalah salah satu dari hidup saya. Apa yang komuniti boleh buat adalah membuat adaptasi cara pertanian mereka. Untuk memastikan seperti makanan kita terjamin, komuniti perlu meneruskan pengamalan pertanian mapan tanpa bergantung bahan makanan yang diimport dari luar.